Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kaze di game Polis Sim 2022 awak kita. So okey awak kita, hari ni saya akan test yang Muk punya awak kita. Sebab ni pun daripada awak-awak kita yang bagi DPS saya. Rindu ni, Rindu cubalah bermain game ni pakai Muk kali. Lepas tu buat review, saya nak tengok. Sebab telefon saya tak support macam tu lah, dia cakap dekat saya awak kita. So tak apa, demi awak-awak kita, kita buat awak kita. Kita terah main Muk dan kita tengok apa kelebihan. Kan kita dah check beberapa kereta semua. So mula-mula kita akan kutip daily reward. Saya nak tengok mood yang dibagi ni mood apa awak kita. Saya rasa saya dah kutip kan dah yang ni awak kita. Oh tengok, saya dah look yang baru kan. Dah look mood kan. Memang macam ni awak kita. So okey, jadi kita akan pergi dekat carrier je lah awak kita. Dan untuk mood ni saya tak pasti. Oh banyak duit dibagi awak kita. Mantap. Mantap mantap mantap. Jadi on yang undercover. Jadi kereta kita kita beli dulu awak kita. Kita kan dah kaya awak kita. Saya dah kaya dah ni awak kita. So kita beli. Oh untuk unlock ni tak payah tunggu level lah. Saya rasa tak perlu tunggu level awak kita. Terus select, terus beli. Push. Saya dah kaya. Okay, kita pilih ring yang terbaik punya. Oh ni lawa juga. Ni lawa ah, ni lah. Push. Oh, thank you ah kepada awak kita yang bagi lim. Kita try dulu happy-happy. Sebenarnya saya tak berapa minat sangat main mode ni awak kita, tapi kita cubalah. Kita cuba sebab awak-awak kita nak tengok. Oh, ni tak ada apa awak kita. Untuk level ni tak ada apa sangat. Plate ni kita tulis Rindu Kaze. Rindu Kaze. Oh, wow. Rindu jelah. Tak muak awak kita, rindu je lah ha. Okay beli. Jangan tak beli rindu. Lepas tu apa lagi ya? Siren. Siren kita cari yang paling mahal awak kita. Apa barang main murah-murah ni? Kita tak main yang murah-murah. Oh ni paling mahal awak kita, RM15,000. Tapi bagi saya, oh memang kena beli yang ni juga awak kita. Sebab dia tambah 5.0. Okay lagi. Next untuk armor. Okay, armor kita tengok dulu 1,500. Kita tengok damage tu. Oh banyak dia boleh pergi. Ah kita ambil yang ni. Lagi apa lagi awak kita nak tengok awak kita? Apa lagi? Saya buat demi awak-awak kita. Okay sini kita ada banyak kereta awak kita. Tapi kita fokus upgrade, full upgrade ah. Full upgrade untuk yang ni macam ni je awak kita. Tak ada spoiler, tak ada apa. Sebab saya tengok livery pun tak ada, body kit pun tak ada. Sayang juga. Livery macam ni je dia tunjuk. Oh macam ni je awak kita. Tak ada apa-apa. Jadi saya tak nak tu, saya ingatkan ada lah spoiler kena. Tapi tak logik lah kereta boleh ada spoiler ni tu. So jom kita mulakan kita punya gameplay awak kita. Untuk, oh Shanghai pun dah dapat awak kita. Dia dah buka, jap. Sebelum tu, sebelum kita ni saya nak tengok day ni untuk apa. Wih, dah kan dibeli semua awak kita. Puh. Patut tak ada iklan awak kita. Gempak awak kita. Choose time. Okay. Oi, ni kuci lagi. So macam mana? Oh, Kamisung rindu, Kamisung. Jadi kita Shanghai ke nak ambil Los Angeles? Los Angeles lah. Sebab saya suka Los Angeles, bukan apa tempat dia kecil. Wih, comel. Honda FK8 pun ada kita. Okey, kita tengok atas komen kita, dia orang nak tengok kereta. Okey, klik ni untuk benda tu accept the mission. Okey. Bye ah kita. Ni pun daripada awak-awak kita yang beri ni. Saya tak pasti nak main mode ke tak eh. Saya sebenarnya tak suruh, tak minat mana main mode kita. Wow, hujan. Okay, control kita pakai yang ni. Oh, ingat tak gerak dia kata. Something ada dekat belakang kita. Okay, dah tahu dah ni. Dah tahu dah interaction ni semua. Okay, apa beza pakai siren tu dengan. Oh. Ah, langgar saya. Dia langgar saya awak kita. Sama, langgar saya. Ha. Cek cepat. Assignment completed. Oh, okey. Dia tak mabuk, dia tak seorang pencuri, dia okey. Muju kau okey. Tidak ah, saja je kena dengan saya. Kalau ni saya tekan ni agak-agak ada iklan tak awak kita? Saya try. Oh, tak boleh tekan awak kita. Tak boleh tekan. Saya dah terakhir dah kita. Dia dah block dah.
Kita jangan kita buat nyali macam ni. Ni macam bising sangat. Okay, try yang ni. Ni untuk apa? Okay, walk to around. Okay, okay, yang ni kita main scan-scan waiter. Saya nak pastikan apa yang biru dengan merah tu waiter. Mesti ada function dua-dua ni. Okay. Tapi kenapa kita pilih perempuan waiter? Tak ada ke lelaki? Scan, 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 scan. Okay, kereta ni dalam keadaan baik. Scan ni pula. Scan lah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Oh, guru, guru. Guru, guru. Okay, kita is warning je lah bagi yang marang. Is warning je lah. Kita ni orang baik. Kita dah duit dah banyak. Nak buat apa lagi awak kita sama-sama banyak. Kita bagi amaran je dulu. Kalau dia buat lagi, bawa kita tu. Ni pun is warning je lah. Ni. Kalau kereta curi, saya ambil. Is warning je lah. Saya ni orang baik. Ah ha, tu dia dia ada perkataan forgive dengan street ni awak kita. Apalah, saya orang baik. Saya akan maafkan. Saya akan cuba penuhkan yang tu awak kita. So, jom. Wih, lagnya awak kita. Lagnya. Okay. Wih. Guruh, guruh, guruh. Terkejut, terkejut. Eh, rindu. Lapu tak buka rindu. Ha, buka lah lapu rindu. Jangan masuk hujan. Oh, ya. Accident, accident. Accident. River, river. Cepat, cepat, cepat. Dia bergaduh, dia bergaduh. Cepat, cepat, cepat. Kita sama. Hai, bertih, bertih, bertih. Bertih, poli rindu datang ni. Sabar, sabar, sabar. Ni ada key di bergaduh ni. Macam mana nak pull? Saya nak sama dia ni awal itu. Astaghfirullahaladzim. Macam mana saya nak sama ni? Dia bergaduh ni awal itu. Habis kereta saya dilanggar. Tak guna betul. Eh, dah lari dah. Tak guna. Dah lari dah dia. Takpelah, abaikan je lah. Saya pun bawa kereta macam orang mabuk kereta. Susah sebenarnya kontrol dia punya gear ni. Ha, ni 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 ni. Kejar, kejar. Astaghfirullahaladzim. Dengan rindu-rindu buat masalah eh. Okay. Kenapa dia kata tag on the display assistant rescue port up asset demission. Okay, okay, faham. Okay, asset. Oh, kita kena kejar orang waiter. Saya dah tahu kenapa kereta saya jadi macam ni waiter. Dia macam cerdik sikit ya waiter. Tengok. Eh, kekurangan kalau awak kita dah lock mode ni, lag waiter. Ha. Apa benda tadi? Dia macam entah. Sekarang ni kita kena kejar yang tu. Adalah orang kita dapat. Oh, tengok. Tak best mana ah dah lock mode waiter. Oh, oh, oh. Oh, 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 no, oh, no, oh, no, oh, no, oh, no. Ni saya nak gimana ni? Kenapa lekat je ni? Wey. Wey, wey, wey. Hai. Bug got rupanya. Oh, sekali bawa lekat, sekali bawa lekat. Saya tak tahu kenapa. Nanti saya kata saya keluar, saya buka balik wey. Oh, ho, oh, oh, ho, oh, oh. Ho. Susah macam ni kalau kita nak kejar kita. Apa kita main menu dulu. Ha yo. Tak best ni ah kalau kita main mood main apa. Saya tak suka macam tu je kita. Sebab kita ambil malam tadi, oleh kerana kita ambil malam, kita ambil siang pula kita. Sebab malam, waktu malam dia hujan. Bila hujan dia campur dengan lag kita. So, kita try dulu. Buat beberapa misi yang baru. Ni pun lekat dah ni. Sudah. Okey awak kita minta maaf tadi tiba-tiba dia lekat awak kita tak guna betul. Oi besar juga main ni. Sekejap. Kita terus pergi dekat kanan ni. Banyak misi dalam ni awak kita. Saya bagi saya tau. Kepada pendapat saya lah kepada untuk awak-awak kita eh. Kalau yang nak bawa main, main je halal awak kita. Sebab saya tengok game ni senang je sebenarnya. Korang kena satu je, rajin. Okay, follow the pipe. Okay, okay. Sebab kalau korang beli benda-benda macam ni pun tak ada function awak kita.
Okay, sekarang ni kita kena ikut line yang sama kita. Seperti kita escort Datuk yang episode yang lalu kita. Jom kita escort tapi line kena sama. Woi, berat bawa kereta macam ni. Okay. Lupa nak buka siren awak kita. Eh, patutnya escort tak perlu bunyi ha, dia menyala je. Saya rasa macam tu lah yang terbaik. Okay. Korang boleh tekan meta tu, tengok tu. Bila korang tekan meta, dia punya meter dia ni 40 je. Nampak tak? Tepi yang macam ada apa benda, tepi siren tau. Ada macam gambar meter tu. Korang buat macam ni je. Tak perlu laju-laju. Sebab dia pun buat slow je ni. Dia buat dalam berapa sangat lah. 56 pun saya boleh kerja rapat dah dengan dia ni. Aduh dia ni. Okay. 50 lebih. 56. Okay, kita escort dia. Kat mana dia nak atur duit ni. Cepat lah. Kau kena langgar tu. Cepatlah. Kau kena lagi. Nak lagi. Okay, sebab ni tu. Follow me. Saya rasa belah kanan. Oh tak. Belah kanan sungguh. Belah kiri. Silap. Belah kiri. Okay. Dah nak sampai. So, settle kita punya mission. Hahaha. Rindu jahat. Rindu langgar dia. Tengok tak boleh tekan tu kita. So, okay. Kita continue lagi. Apa lagi misi? Okay. Yang ni misi yang ada macam tanda-tanda macam champion macam tu. Wait, saya rasa kereta saya ni tak mampus. Aduh. Tedah. Tak boleh. Tak guna betul. Salah aku ni. Macam mana nak pull? Pull. Dilanggar saya wait, kuang asam tu. Saya kena saman dia. Dia ni mesti mabuk ni. Oh, baru boleh pull. Dia lag lah wait. Kita pull kat dia. Kita check kenapa dia macam mabuk je. Check data lu. Mujung tak ada masalah. Tapi kenapa macam mabuk je. Okay. Depan ni kita check parking waiter. Jom kita buat check parking. Weh, jamah dia waiter. Jamah dah besar. Jamah. Sekejap kita mana keluar. Jamah. Weh, asal ni jamah main pusing-pusing ni. Weh. Hello, jamah. Waiter. Baru ni kita jumpa jamah kurang waiter. Ni jamah besar pula ni waiter. Datuk dia lah. Saya cakap dengan dia, dia tak layang. Datuk dia lah waiter. Jamah kau pergi mana jamah? Jamah kau lepas keluar daripada CPN kau tak nak tegur dah kita orang tau. Okay lah, tak apa. Ambil kau. Kan dah mati katak tu. Weh. Dia ada bug kau, Peter. Bayu. Muju kot saya ni polis yang berkhidmat. Saya melihat sesuatu dulu sebelum saya bertindak. Allah, ya Allah. Dia orang ni memang mabuk. Polis pun mabuk juga ke? Mesej sama polis ni. Okay. Escort diperlukan. Sekejap. Alah. Bila saya ambil mesej tu, dia akan jadi bug. Okay. Kita jangan ambil dah nanti. Sekejap saya keluar masuk balik. Okay, apa kita? Kita masuk balik. Sebab tadi, entahlah, kita tak boleh ambil tindakan apa tugas yang dapat orang tu. Dia perlukan tu tadi. Lekat apa kita? Tak boleh lah. Dia tak fit betul-betul ni. Jadi tak best mana. Ada Roblox. Jom. Engkau Roblox hatiku sayang. Okay, jom. Kita Roblox belum buat lagi. Saya nak tengok Roblox ni macam mana. Nyala. Okay. Cool. Astaghfirullahaladzim. Kenapa dia berhenti? Saya ni baik, saya tak sama. Tu ada polis. Hello geng. Mana geng ni? Hello. Geng ni. Boleh pull tadi. Boleh pull tadi ni tu.
Pul. Ramai sangat ni. Kita cek. Kenapa ni buah sangat ni? Assignment complete. Eh, kenapalah dia masih bagus ni? Tak jumpa yang tak bagus. Saya tengok orang dalam ni, dia tak berapa betul lah waiter. Dia asyik main pusing-pusing je. Dia dah lah kenapa ni? Okey. Mana Roblox tadi? Oh, tak ada Roblox. Aduh. Apalah. Kita buat misi mencuri. Ha tu. Kejar pencuri. Okey. Oh, no. Jangan lag. Aduh. Tak nak. Saya nak yang ni. Follow the support and ram him until he life bot. Oi, kena mengejar ni. Macam best eh. Make sure you don't get left behind. Show the indicator. Agree your car with baba will increase your damage. Oh, jadi kita oi. Jadi function korang kena kupon ni lah. Kupon beli yang macam dia punya damage. Dan ni dah kenapa eh? Ni mesti penjahat ni waiter. Oh, dia berjumpa eh. Beli barang ni. Dah kenapa dia macam ni ya waiter? Ah, sudah. Ah, oi. Dia dah kenapa ni? Larilah. Tak nak lari sudah, kita kejar. Oh, jadi kita kena langgar dia ni. Kena lari mana? Ini rindulah. Lekatlah waiter, tak syok ah kalau main mok. Okey waiter, saya dah banyak kali dah kena tendang. Ni pun dah ada bug dah ni waiter. Bagilah pendapat saya, baik tak payah main mok. Main halal je. Ni pun saya buat ni kerana awak-awak kita yang minta. Dia bagi pendapat. Rindu, try lah main mok. Tengok macam mana. Ha. Jadi kita buatlah demi awak-awak kita belaka. Kita buat ni. Okey. So, jom kita gerak. Kita tengok. Kalau tertendang lagi, kita ending lah waiter. Stress saya buat macam ni. Oh, smart tu ada juga tu. Mantap. Jadi jom kita buat misi misi escort saya tak nak buat. Nanti kalau ada yang ingin tahu macam mana trik ya, saya akan cuba cari trik lah. Trik macam mana nak dapatkan tu tengok dia main bebak balik. Untuk dapatkan duit lah dengan cara mudah. Tengok tu waiter. Susah macam ni. Bila korang nak buat misi sikit ada dia lekat-lekat macam tu. So pendapat saya tak payah main halal pun tak akan knock doh. Ni apa benda ni? Misi apa ni? Okay. Park the car in the start the mission area. Eyes are speeding. Oh, okay. If the driver don't stop, you can. Okay, jadi dari segi ni kita akan mencari mangsa. Mangsa yang bawa kereta terlalu laju. Punya ni lah sekiannya. Okay. Wah, kau pandai kau bawa macam ni. Dia pandai waiter. Dia bawa tu. Dia bawa slow. Tu tengok dia main. Okay. Ambil. Apa? Saya orang baik. Saya takkan sama lah kamu. Saya orang baik. Saya nak tengok kalau saya jadi orang baik, apa yang jadi. Laju lagi. Ha, ambil kau. Sebab dia ada merah dengan biru tu, saya jadi confused awak tu. Oh, ni tak nak laju ni. Memang dia macam tu je. Dia orang baik. Tu buka MK7 je. Golf. Okay. Oh, ni laju. Ambil. Nak sangat. Kan kena tu. Surat cinta. Nak lagi? Kau. Tahu dah ada polis. Selulah kereta tu. Ambil lagi. Cukup 4 orang. Okay, kita ni seorang yang penyabar. Tu tengok tu berita. Forgive dengan street tu. Saya nak tahu apa. Nanti kita buat lah yang halal punya lah. Untuk yang ni kita hanya test round untuk main mode berita. Dan santai-santai sahaja. Saya nak tengok. Oh, yang pencuri eh. Mission pencuri kita belum settle lagi. Kenapa kau lekat? Aduh. Okay, jom. Tadi tiba-tiba dia lekat waiter ni. Dia start rank. Dia start ni. Dia orang panggil bug ni. Oh no. Jangan. Oh tidak. Dia dah lag ni. Dia dah lekat ni. Apa salah saya? Saya hanya memandu kereta polis je. Awak. Hati-hati rindu. Nanti mak accident nanti.
Oh, tak boleh bawa kereta macam ni awita. Main sekejap lekat, main sekejap lekat awita. Serai dibuatnya. Duh. Itulah. Dari dulu lagi saya tak berapa suka bermain mok awita. Inilah faktor-faktornya yang terjadi. Lepas tu ditendang tadi. Ditendang awita. Confirm ditendang ni awita. So okeylah awak-awak kita untuk video The Game Policing 2022 sampai di sini terlebih dahulu. So minta maaf awak kita kalau tengok dalam video ni ada lag ke apa ke. Saya minta maaf sebab saya sekarang ni tengah rang. Sebab awak-awak kita minta rindu cuba rang tengok macam mana mood dia okey tak ke apa lah. Macam tu lah. Ni untuk yang mana nak ambil, nak main mood, nanti saya telah selitkan link. Korang boleh test diri lah. Sebab saya dah tahu ni pun dah lag ni, tak boleh nak buat apa-apa dah waiter. Jadi terima kasihlah kepada yang telah menonton. Aku harap korang enjoy dengan video kini. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.